Oh, karena itu tidak mendapati simpati. Takut-takut tidak akan tanya saya masalah. Saya hanya cakap-cakap, marahkan dia. Boleh kan? Tidak boleh. Puji kepada Tuhan dan syukur kepada Tuhan. Tuhan itu bukan seperti masa dahulu saya. Tidak lembut tetapi marah. Tetapi Tuhan Yesus Kristus bersimpati. Sebab Yesus Kristus dijumpai. Apa susah? Semua Yesus Kristus tahu. Kalau kamu kata, saya ada susah, kamu tahu. Saya susah dalam kejayaan. Ada orang untuk saya membuat satu bohong. Ada orang menguji saya supaya saya dibohongkan. Yesus Kristus ketahui kesusahan kamu. Dia tahu, sebab dia pernah melalui setiap percubaan. Tetapi dia percaya melalui percubaan ini, dia tidak dosa. Kalau kamu cakap dengan orang yang susah, dia kata, kamu tidak pernah susah seperti saya. Kamu cakap senang. Kalau kamu melalui kesusahan itu, lihat kamu boleh cakap sedemikian ada atau tidak. Kamu cakap senang saja. Kamu boleh cakap dengan senang saja ini. Tetapi kalau kamu sendiri yang menghadapi susah ini, kamu tidak akan tahu bagaimana seterusnya. Saya akan sentiasa menggalakkan jemaat bersyukur di semua situasi. Kalau kamu sakit, saya kata, syukur kepada Tuhan. Apa kamu berasa? Kamu akan kata, pastor, kamu tidak faham. Kamu tidak faham saya. Kamu tinggi terlalu tinggi, pastor terlalu tinggi. Tidak tahu akan kesusahan saya. Panggil saya syukur. Insun, kalau kamu rasa susah, saya kata syukurlah kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan. Senang tak? Senang tak? Susah, tetapi saya panggil kamu. Terima kasih. Senang tak? Tidak senang, betul. Tidak akan senang. Tetapi Tuhan Yesus Kristus bersimpati. Apa maksud simpati? Simpati maksud itu. Kalau kamu sakit, Tuhan Yesus tahu sakit. Saya tahu kesusahan kamu. Saya tahu kesakitan kamu. Saya tahu bagaimana besar dia itu percubaan itu. Saya ketahui. Tetapi saya Yesus Kristus untuk membawa kamu melalui kesusahan itu. Kalau kamu ada kesusahan, saya akan tanggung kamu. Datanglah anak saya. Baliklah ke hadapan saya. Datanglah. Saya simpati kamu. Saya ketahui kesusahan kamu. Jangan risau. Jangan risau, saya tidak akan marahkan kamu. Asalkan kamu ikut jalan saya. Saya simpati kamu. Ada apa kesusahan kamu? Jangan fikir saya tidak ketahui kamu punya susah. Saya tahu. Yesus Kristus akan cakap sedemikian kepada kamu. Akan cakap sedemikian kepada saya. Janganlah fikir Tuhan Yesus kita tidak faham kamu. Ada kadang-kadang kita bincang, ada orang kata, pastor kamu tidak faham saya punya. Betul. Ada orang cakap, kamu tidak faham saya punya. Betul. Kita mungkin ada fikir sedemikian. Tetapi Yesus Kristus yang mutlak itu, Tuhan yang mutlak itu faham susah kamu. Bukan saja faham, tapi simpati. Dia ada hati yang sayang terhadap kamu. Jadi kita punya hati dan menjadi senang. Jadi datanglah saudara-saudari tiap-tiap hari ke hadapan Yesus Kristus. Seperti pemimpin rohani kita kata, bacalah Alkitab setiap hari. Doalah setiap saat, setiap masa. Kita perlu doa tidak sampai 5 menit. Setiap doa tidak sampai 5 menit. Tetapi tidak sampai 5 menit kamu sudah mulai berdoa lagi. Cakap satu kali lagi ya. Berdoa tidak sampai 5 menit. Tidak sampai 5 menit kamu sudah berdoa. Apa maksudnya? Yang seperti diberitahu oleh Alkitab. Kita perlu berdoa tiada berhabisan. Dari sudut Yesus Kristus pun ada mengajar. Setiap kali, ada satu kali dia panggil dia punya murid kata, berdoa 1 jam. Ada? Dia kata kepada dia, berdoa 1 jam. Kalau kamu kata,
Bolehkah doa 1 jam setiap hari? Ada susah. Kita semua orang boleh belajar. Kalau kamu kata, ayah saya tidak dapat berdoa 1 jam, maka saya berdoa setiap kali tidak sampai 5 menit. Tetapi tidak sampai 5 menit, saya sudah berdoa. 祷告不到5分钟，但是不到5分钟你又在祷告多少 ？Mean to say, you pray no up to 5 minutes. Each 5 minutes you always pray. That signify you unceasing prayer. Maksudnya kita berdoa tidak berhabis-habisan. Kamu sentiasa mengingati Tuhan. Ada susah kamu tanya, oh Tuhan itu ikan besar, bagaimana saya boleh mancingkan? Tidak tahu. Terlalu besar, oh Tuhan bantukan kamu. Beri kamu pengetahuan. Saudara-saudari kita ada susah, kita pun ada dosa. Kita perlu datang kepada Tuhan. Tuhan tolonglah saya. Anak saya masih kecil di Indonesia, tetapi hari ini dia sakit sudah. Saya tidak boleh balik ke hadapan dia sebagai papa, mama jaga dia. Tetapi saya berdoa Tuhan menjaga anak saya, supaya dia boleh memperolehi perubatan daripada Tuhan. Adik saya mengalami kesusahan ekonomi, tidak ada uang. Tuhan bantulah supaya dia memperolehi pengetahuan selepas kesusahan. Kamu berdoa, ibu saya terlalu risau sampai tidak dapat tidur. Saya risau akan ibu saya. Apa saya berdoa? Saya berdoa. Saya berdoa kepada Imam Agung Yesus Kudus yang memahami kesusahan kamu. Saya ingat balik satu lagu pujian yang kata, datanglah kepada hadapan sahabat yang terbaik. Deng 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 Lagu puji ini memberitahu kita susah, tetapi Yesus Kristus sahabat baikmu yang memahamimu, mengetahui kesusahanmu. Biarlah kita menghantar semua kesusahan kepada Tuhan, dan Tuhan Yesus akan tanggung. Ini perkara kedua yang menggalak kita datang ke hadapan Tuhan dengan iman yang teguh, sebab ini sabar, ini Tuhan yang simpan. Kalau saya datang kepada sebuah orang dengan marahkan saya tidak akan bercakap dengan dia, sebab dia tidak simpan. Dia marahkan kesusahan, kesalahan. Tetapi seorang yang simpati terhadap saya akan ada hati yang ketahui kesusahan dia. Dia tidak akan marah, dia tidak akan salahkan dia, tetapi dia akan menolong dia balik kepada jalan yang benar. Itulah maksud simpati. Saya percaya ibu bapa kamu pun sentiasa simpati akan kamu, ataupun kamu masih ingat siapa yang simpati akan kamu. Saya masih ingat masa saya kanak, saya buat salah, ada seorang guru tegur saya di hadapan banyak orang. Saya nangis sebab saya tidak mengalami simpati
tetapi saya menerima teguran yang melukakan hati saya. Selepas itu ada satu guru balik lagi. Dia cakap dengan begitu lembut kepada saya. Hok Long ah, saya dengar kamu tidak bagus tadi oh. Betul kan? Saya kata betul loh. Jadi jangan macam ini loh. Saya kata oh. Baik ha, kuai-kuai ha, comel-comel ha. Cikgu sayang kamu ha. Oh, saya berasa simpati daripada guru. Dan saya masih ingat akan guru yang simpati. Tetapi tidak begitu suka guru yang tegur saya di hadapan banyak sahabat saya. Itu memang pengalaman yang benar. Saudara-saudari, kita pun perlu ketahui Yesus Kristus simpati kamu, simpati saya. Jadi marilah kita datang kepada Yesus Kristus dengan beraninya, dengan iman yang teguh. Pegang terhadap Yesus Kristus, teguh-teguh. Jangan lepaskan Yesus, dan Yesus tidak akan lepaskan kamu. Inilah perkara yang kedua yang saya sebutkan di dalam ayat ke-15. Seperti dalam ayat 15, beritahu iman agung kita bukanlah iman yang tidak dapat bersimpati terhadap segala kelemahan. Sebaliknya, kita mempunyai iman agung yang penuh dijumpai dalam segala hal seperti kita sendiri, tetapi dia tidak buat dosa. Menjadi satu contoh yang baik. Dia bukan simpati saja, dia contoh yang baik. Kalau kamu buat baik-baik, kamu akan sombong, bangga. Saya baik-baik, kamu orang jahat, saya. Itu manusia. Tetapi Yesus itu walaupun dia putra, dia tidak pernah dosa, tetapi dia ada baik hati terhadap kita, simpati. Maka kita datanglah ke hadapan Tuhan setiap hari, setiap minggu, setiap masa. Perkara yang ketiga saya ingin sebut ialah daripada ayat yang ketiga. Di dalam ayat ketiga memiliki satu perkara, yaitu pertolongan Tuhan akan disalurkan kepada kamu dengan berbagai cara. Di sini dia garakan kamu datanglah ke hadapan Tuhan. Dia akan memberi pertolongan kepada kamu. Kita banyak berlayar di dalam gereja. Ada kala kita kata, terima kasih pertolongan kamu ho. Terima kasih Insun, tolong perkara bendahari tiap-tiap minggu begitu setia kerja. Kita terima kasih saudara Embusyu datang menjaga kanak, membawa orang datang ke gereja. Terima kasih saudara Kerintang Peku. Terima kasih atas pendapatan kamu di dalam jawatan kuasa. Mungkin ada orang cakap terima kasih. Tetapi sebenarnya yang siapa memang tolong kita. Bukan kita tolong gereja, bukan kita tolong Yesus Kristus, tetapi Yesus Kristus yang salurkan pertolongan kepada kita. Jadi kita datang ke gereja, kita tidak akan kata, terima kasih atas kehadiran kamu yang menolong kita. Kita bukan kata sebenarnya, tetapi kita kata puji syukur Tuhan memang kamu diutus oleh Tuhan saya mesti datang sebab Tuhan yang inginkan saya datang. Jadi saya datang sini bukan untuk tolong orang, bukan mensalurkan pertolongan terhadap Yesus. Sebab Yesus Kristus terlalu lemah sampai satu setakat tidak ada gereja di Sungai Lima. Yesus Kristus memang kamu susah sini sini tidak ada rumah kamu, tetapi saya ada rumah. Tapi sekurang-kurangnya saya ada rumah sewa. Kamu Yesus satu rumah sewa pun tidak ada. Kamu memang perlu pertolongan di Sungai Lima. Betul kan? Kamu cakap ketawa saja. Saya guna bahasa itu untuk beringatkan bahawa sebenarnya Yesus Kristus tidak perlu kita tolongan. Dia pun tidak perlu rumah. Kalau kita ada rumah gereja, ini untuk kebaikan siapa? Saya ada pernah kata, abang mencari ahli kan? Marilah kita tubuhkan satu gereja sini. Itu bukan untuk pertolongan Yesus Kristus, untuk tolong Yesus, bukan. Itu untuk tolong siapa? Untuk tolong jemaat di sini, untuk tolong bagi mereka tidak pernah Yesus tahu ke Yesus Kristus. Sebenarnya kalau ada wujudnya gereja, mungkin mereka boleh cari. Ada jadual
boleh tolong jaga sikit dan tidak boleh tolongkan. Apa yang saya ingin katakan ialah sebenarnya semua orang, termasuk saya sebagai pastor, saya datang sini bukan untuk tolong Yesus. Yesus bukan terlalu lemah. Yesus boleh hantar sesiapa saja. Tetapi sesiapa yang datang, kita terima berkat daripada Tuhan. Saudara-saudari, kamu datang doa bukan sebab Yesus Kristus kurang doa. Jadi kita perlu doakan Yesus dan Yesus boleh mendapat lumayan pendapatan sebab kamu doa dia. Bukan Kamu baca Alkitab bukan dia terlalu sunyi. Kalau kamu tidak membaca Alkitab, dia orang tua, Tuhan tua, dia tidak selalu sunyi. Perlu Alkitab baca dari kamu. Bukan Kamu datang ke kebaktian bukan sebab Yesus Kristus dia terlalu lemah susah dan perlu pertolongan kamu, bukan Sebaliknya, kamu datang sini untuk apa? Kamu mengetahui siapa saya. Saya datang sini untuk mencari pertolongan Tuhan. Sebab kita ini orang begitu kecil. Kalau kita lihat semua kecil kan? Kita lihat semua kecil kan? Kecil Kita lebih kecil dari semua. Kalau kita dibandingkan, kalau Tuhan lihat kita kecil. Kalau kita kecil, maka kita perlu datang kepada Yesus Kristus, iman agung yang besar. Kita datang kepada Yesus Kristus sebab dalam ayat ke-16 di sini beritahu apa? Sini kata, oleh itu marilah kita dengan penuh keberanian menghadap takhta Allah. Kerana di situ rahmatnya melimpah. Rahmatnya limpah. Wow, karunia Tuhan yang limpah. Di situ kita akan menerima belas kasih. Dan mengalami kasih pada masa kita memerlukan pertolongan. Saya akan sentiasa bertanya satu soalan sendiri. Saya akan tanya soalan sendiri. Kamu ada soal sendiri kan? Ada? Satu soalan saya akan sentiasa tanya sendiri ialah, apakah makna saya hidup di dunia ini? Buat apa yang mempunyai nilai yang selama-lamanya? Saya akan menjawab seterusnya. Apa yang paling makna ialah bukan saya peroleh apa, tetapi saya boleh beli apa. Yesus Kristus contoh yang terbaik. Dia membeli sejiwanya kepada manusia. Kita lihat macam Yesus Kristus sudah korban, sudah susah, tetapi korbannya memberi kemuliaan Yesus Kristus. Sebab susahnya memberi kesenangan kepada kita. Seluruh dunia, seluruh sejarah memanggil kita belajar satu perkara. Janganlah kita panggil dengan fikir kebaikan sendiri, tetapi memfikir kebaikan orang lain. Itulah akan mendapat bahagia yang paling berlimpah. Saya begitu suka akan seorang Patrick. Dia datang dari Kanada. Sebagai kesimpulan saya akan membawa orang kepada kamu. Ini orang Kanada. Dia misal berbayaran. Dia punya nama ialah Makai. Itu Makai, Dr. Makai dia dentist. Dia pandai itu gigi dia pandai tolongkan. Dia pergi ke mana kamu tahu? Dia pergi ke negara Taiwan. Dia pergi ke negara Taiwan. Awal-awal dia pergi, mereka tidak suka dia buang besar. Kamu tahu itu nakisan. Nakisan. Buang besarnya. Kasih dia beli. Kasih dia beli dia. Kamu tahu apa maksud saya? Buang dia itu barang tai lah kepada dia. Kotoran kepada dia. Mengapa? Sebab dia cakap Yesus. Itu orang Cina itu semua baru percaya Yesus itu sebenarnya. Tetapi dia tidak. Dia masih berani. Dia berani terhadap Yesus Kristus. Berani datang kepada Yesus Kristus. Memperolehi bahagia yang limpah. Bahagia yang limpah dia terima. Rahmat yang limpah terima itu. Dia boleh salurkan kepada orang lain. Dia datang.
dia jaga, dia mendirikan sekolah, dia mendirikan gereja, dia mengajar firman Tuhan. Banyak-banyak tahun baru ada seorang percaya Yesus Kristus. Dan selepas itu, Tuhan berkat dengan peranan dia, banyak orang percaya Yesus Kristus dan banyak gereja ditumbuhkan. Masih sampai hari ini masih ada orang ingat akan Tuhan. Tetapi satu rombongan diutus balik kepada Kanada, kampung Makai. Mereka tanya mereka, orang Taiwan pergi sana ke tanya, kamu tahu Dr. Makai kan? Tahu Dr. Makai sudah 100 tahun lebih sudah. Mereka kata saya malah ini Makai, saya pun tidak tahu apa Makai. Atau tidak tahu Makai. Sebab dia orang yang begitu kecil di Kanada. Tetapi walaupun dia kecil, ketika dia datang ke Taipei, datang ke Taiwan, buat banyak perkara baik untuk menyalukan rahmat yang dia terima. Selepas dia datang kepada Yesus, Yesus Kristus memberi dia bahagia, karunia, rahmat yang limpah. Dan limpah itu terlalu penuh, salurkan keluar kepada orang lain. Dan dia membawa banyak orang percaya Yesus Kristus. Kalau dia satu hari itu dia kata, saya mau mana saya nak pergi ke Taiwan, saya dentist, saya boleh mendapat lumayan pendapatan, saya tidak mau pergi Taiwan belajar lagi bahasa Taiwan susah banyak, saya lebih baik di Kanada. Kalau dia buat keputusan itu, tidak akan dia memperolehi satu kerja yang begitu baik. Tidak ada orang ingatkan dia. Bukan saya kata orang ingatkan dia itu penting, tetapi Tuhan yang ingatkan apa yang dia buat itu lebih. Untuk semua jemaat di sini, anggaplah sendiri sebagai Tuhan yang utuskan kamu ke datang Sungai Liman. Betul, saudari pergi ke Kelang. Biarlah kita anggapkan sendiri dihantar oleh Tuhan. Biarlah sendiri diguna oleh Tuhan sebagai alat yang berfungsi untuk penilaian, untuk nilai selama-lamanya. Janganlah kita logok lagi, saudara-saudari. Biarlah kita seronok dalam Yesus Kristus. Mungkin saya cakap sedemikian, kamu tidak akan gembira. Mungkin kamu tidak akan datang lagi. Pastor Tuan, kamu tahu saya rokok, masih cakap rokok. Saya tidak mau kawan dengan kamu, ya Allah. Kamu ini memang susahkan saya. Bukanlah. Sebagai hamba Tuhan, saya tidak mau susahkan. Tidak mesti menjadi sahabat yang baik, tetapi apa maksudnya lah? Biarlah jemaat Kristian di sini menjadi contoh kepada orang lain. Sebab siapa hidup di kamu? Yesus. Biarlah kamu seronok dalam Yesus. Biarlah kita belajar Alkitab setiap hari. Ada Alkitab kah? Ada Alkitab? Siapa yang ada Alkitab? Angkat tangan. Okey. Kamu tidak ada Alkitab, beritahu kepada pikun dan panggil Sister Pihun caring, tolong beli untuk kamu. Boleh? Tiap-tiap hari belajar Alkitab. Untuk pertolongan Yesus kan? Untuk tolong Yesus? Bukan. Sebagai untuk Yesus Kristus tolong kita. Seronok dalam Yesus, tetapi bukan seronok dengan barang yang Tuhan tidak mahukan kamu seronok. Datanglah ke hadapan Yesus Kristus. Sebab Yesus Kristus itu iman agung. Datanglah kepada Yesus Kristus dengan iman yang teguh. Sebab Yesus Kristus simpati akan kamu. Datanglah kepada Yesus Kristus dengan iman, pegang dengan iman yang teguh. Sebab Yesus Kristus menjadi petolong kamu. Dan biarlah kita menjadi saluran rahmat karunia Tuhan untuk manusia di dunia ini. Untuk mereka yang hidup di Sungai Liman. Biarlah Tuhan yang lihat kamu, mereka punya jiwa diubah. Boleh? Possible? Kemungkinan? Ada kemungkinan kamu membawa Tuhan menjadi seorang yang percaya Yesus. Yang penting kamu sediakan telinga, sediakan mata, dan pada hari yang sesuai mereka balik kepada percaya Yesus. Apa yang saya punya cabakan kamu kan? Cabakan kamu seperti cabakan saya sendiri, menjadi hamba Tuhan yang berfungsi. Saya anggapkan kamu sebagai sahabat rabat saya untuk membawa mereka domba yang sesat balik kepada Tuhan Yesus. Bolehkah menjadi sahabat rabat kita? Sesama kita berkongsi satu misi yang begitu menilai.
yaitu membawa mereka yang dompak sesat balik kepada Tuhan Yesus. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa di surga, saya puji kepada Tuhan sebab saya tahu Tuhan memberi makna dan erti kepada jiwa kita. Tuhan, kamu mengutus kita datang ke Sungai Liman. Memang ada maksud kamu. Biarlah hidup kita menjadi fungsi yang berfungsi sebagai hamba yang fungsi untuk membawa mereka yang dompak yang sesat balik kepada Tuhan. Tuhan, kita berdoa supaya semua jemaat di sini dikuatkan iman dan membaca Alkitab setiap hari, berdoa setiap masa supaya mereka boleh bersaksi setiap saat. Tuhan, kita berdoa supaya semua tabiat yang tidak baik boleh diselesaikan atau mungkin boleh dihilangkan dengan kita menyelunukkan darah Yesus Kristus, tetapi bukan menyelunuk dalam perkara yang Tuhan tidak suka. Puji Tuhan, dengan nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin.